Kalau tak boleh selamatkan pun, biar mahkamah yang, biar melalui proses mahkamah. Ya, kalau enactment itu ada dalam mahkamah, jalan. Kalau benda itu tak ada dalam mahkamah, maka kita lepas, kita bari, kita berlepas diri daripada hal itu. Wallahu ta'ala alam. InsyaAllah akan datang jadual yang pihak masjid dan pihak surau akan tentukan semula. Kita lihat tajuk tahkim dalam penyelesaian syiqaq. Syiqaq maknanya pertelingkahan, pergaduhan, perkelahian suami-suami isteri. Wallahu ta'ala alam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin wal muslimat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim. Tuan-tuan, sumbangan derma untuk hari ini saya diminta daripada pelajar-pelajar di Jordan yang sedang menghadapi kejatuhan nilai ringgit sekarang ni. Siapa-siapa yang nak menyumbang untuk mereka, terutamanya pelajar-pelajar yang masih bertahan lagi, ramai yang balik ya, kerana masalah ekonomi. Mana-mana yang bertahan tu kebanyakannya mereka dapat yuran murah selepas buat surat permohonan di Kementerian Pengajian Tinggi Jordan, dapat yuran sama macam warga negara tempatan. Bukan yuran antarabangsa, bukan yuran luar. Jadi mereka ni perlukan sumbangan tuan-tuan untuk meneruskan pengajian. Siapa yang berkelebihan boleh membuat infak di tempat disediakan di belakang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.